plants so kita tahu uh, plants have a, a low surface area to volume ratio kita tahu plants especially plants yang sangat tinggi macam pokok kayu balak pokok jati pokok meranti dan sebagainya disebabkan pokok-pokok ni tinggi dan besar kalau kita tengok nisbah jumlah luas permukaan per volume Total surface area per volume ratio, the ratio is very small. And as we know, as we discussed before this regarding transport in humans, we know that when an organism has a low ratio of uh, total surface area per volume, that particular organism requires structures to conduct transport. for us we have circulatory system but for plants they have xylem and phloem uh these two structures xylem and phloem are known as vascular tissues that can be found inside the structure vascular bundle kan kita sebelum ni discuss pasal vascular bundle so vascular uh, vascular bundle consists of xylem and phloem itu yang kita discuss sebelum ni so before we move on further i have provided here a diagram showing uh, xylem the components of xylem components of xylem are Xylem vessels and tracheids. Based on your observation here, and based on what you have uh, known about these two structures, can you provide at least one similarity and uh, three differences between the two structure? Bolehkah kamu berikan at least satu persamaan dan tiga perbezaan antara xylem vessel and tracheid? The differences can be in form of Ah, structure ah atau in, in the form of function ke? Okay, boleh mula? Okay. Let's take a look here. Okay. In terms of structure I can okay I can see that mm, you have identified the uh, apa similarities. Okay bagus. Kedua-duanya ada penebalan lignin. Bagus. Okay. Boleh bagi at least tiga. Okay lah saya bagi discount. Bagi dua differences. Okay bagi dua differences. Cuba tengok pada structure tu dari segi bentuknya ke dari segi panjangnya ke atau dari segi diameter ke ha, macam mana dari segi diameter cuba tengok okay let's see here saya present screen kan okay alright dari segi diameter ke cuba tengok diameter atau dari segi panjangnya ha. okay Cuba tengok ya. Um, pada kawasan ini, okay, yang saya highlight warna kuning pada diagram tu, nampak dekat situ, uh, dia label tu sebagai uh, satu xylem dan eh satu vessel satu xylem vessel dan satu lagi saya label satu um, terakit. Okay, satu satu vessel, satu trakit. So, in terms of, cuba tengok, in terms of length, kita boleh differentiate in terms of length. Okay, Adam dah masuk. Okay, in terms of length, nampak length dia dah tak sama. Eh, sorry, kita, saya highlight yang kat sini. Kat sini lebih jelas. Okay, ni from vessel. So, in terms of length, ha, nampak ya, length. Lepas tu, kamu boleh bandingkan juga in terms of diameter. Hmm. Sekejap ya, I make it more hmm. precise. Ha, in terms of diameter. diameter kat sini boleh compare kat situ diameter okey ah uh, two differences here okey let's see Okay, so the first one, okay, ya, uh, gambar yang first kali jawapan yang last, uh, first kali ni, dinding mempunyai penebalan lignin. Uh, most of you bagi dinding mempunyai penebalan lignin, bagus, very good. Another similarity is, um, both are components of xylem. Kan, kedua-duanya adalah komponen xylem. Okay, itu persamaan yang pertama. Okey, persamaan yang kedua dari segi structure tu kamu dah bagi, kedua-duanya a uh, mempunyai penebalan lignin atau kedua-duanya a uh, apa both have a uh, lignification on the cell wall. Kedua-duanya mempunyai lignin atau ditebalkan oleh lignin atau undergo lignification at the cell wall. Okey, very good. Uh, berkaitan dengan penebalan lignin ni ialah both are dead at maturity. Kan? Disebabkan ada lignin, both are dead at maturity. Okey, both are dead at maturity. Kedua-duanya uh, adalah sel yang mati apabila sudah matang. Okey, so ada tiga similarities yang kita boleh tengok kat sini. Haa uh, semua differences yang uh, dan similarities yang kita yang saya sebut ni adalah benda yang kita boleh observe daripada diagram ya atau kita boleh extrapolate daripada diagram. Uh, sorry, bukan extrapolate, infer. Ha, kita boleh infer atau buat kesimpulan daripada diagram. Okay, so when you have diagram, try as much as you can uh, use the diagram as part of your answer. Okay. So there is the similarities, there are three similarities there. Okay, you can include as part of your notes. Uh, the uh, dindingnya mempunyai penebalan lignin, nombor satu. Nombor dua, kedua-duanya adalah komponen xylem. Dan yang ketiga, kedua-duanya mati apabila sudah matang. Kedua-duanya adalah sel yang mati apabila matang. Very good. Okay. Um... Okey, uh, dua perbezaan yang diberikan oleh um Azim ini saya setuju iaitu trafik lebih nipis atau um, apa jap ni boleh tak tak apa. Nedron nanti dulu. Trakit lebih nipis daripada xylem. Xylem kelihatan lebih tebal dari trakit. Atau mungkin sebab kita tengok dari luar kan. So kita nampak dia lagi nipis lagi tebal. Therefore another word for this we can say trakit is narrow. Narrower. Xylem is wider kan. Trakit is narrow. Xylem is wide. Uh, uh, kemudian uh, trakit is longer than xylem. Okey. Uh, Xylem is shorter than terakit Atau xylem kurang panjang daripada terakit Very good Dah ada dua differences kat situ Good observation Okay Kemudian The next difference Ada tak? Okay Ini uh, Okay saya faham Dia letak je sebelah kanan Sebab Sebab dia tulis lebih pendek Dan lebih diameter kecil kat situ ya, Okay boleh Saya faham Hmm untuk memberi kekuatan kepada struktur salur xylem supaya tidak ranap ni kan? Okey. Uh, Alif punya difference number one tu saya tak nampak kenapa dia adalah difference. Itu pada saya adalah explanation kenapa ada penebalan lip ni. Ha, Okey. Kamu punya first statement tu adalah explanation kepada kenapa Uh, ada penebalan lignin. Okey. Uh. Ha. Okey, apa lagi difference yang kita boleh letak ya? Okey, saya nak kembangkan lagi idea daripada hmm, siapa buat tadi ya? Memang ada. Ah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah. betul-betul. Alif punya idea tadi, dia kata salur xylem diameter kecil. Eh, uh, salur xylem berdiameter kecil. Okey, kalau kita compare xylem dengan Traki diameter trakeid yang lebih kecil daripada xylem. Okey, betulkan sikit kat situ. Salur xylem diameter dia lebih besar daripada trakeid. Okey, xylem vessel is wider than trakeid. Okey, betulkan ya Alif, salur xylem berdiameter lebih besar daripada trakeid. Okey, disebabkan disebabkan trake kini lebih uh, halus atau lebih narrow atau lebih diameter dia lebih kecil okey uh, kita ada belajar kita ada belajar istilah ni kan uh, adhesion dan eh dan pula and cohesion Okay. Uh, sekejap ya. Kita ada belajar adhesion dengan uh, cohesion atau daya lekatan dan daya lekitan. Okay. Kita ada belajar le daya lekatan dan daya lekitan. So uh, kalau kita ingat balik daya lekatan atau adhesion is the uh, attraction between water molecules and other substances whereas cohesion is the um, attraction the force of attraction between water molecules okey daya lekatan atau adhesion jap ya saya tulis kat sini lekatan jap ya i should have kejap ya saya buat macam ni okey So saya ada tulis dekat atas tu Adhesion ialah daya lekatan Where cohesion is daya Daya Lekitan Okay, so kita dah belajar last year daya lekatan dengan le, daya lekitan Semasa kita belajar pasal characteristic of water molecules So apa kaitan adhesion and cohesion atau adhesive force dengan cohesive force uh, with uh, apa transport of water inside tracheid and inside xylem vessel apa kaitan dia uh, kita dah belajar daya lekatan atau adhesion is the attraction between water molecules and other substances lekatan daya lekatan ialah daya tarikan antara molekul air dengan Substance yang lain. Kalau kita bandingkan traki yang sempit dengan xylem uh, salur xylem yang luas, yang mana satu daya lekatan atau mana satu adhesive force dia lagi kuat dalam traki ke dalam ves, uh, dalam salur xylem? Ha, okay, boleh tak kamu tambah karakteristik tu pada kamu punya jadual? Okay, kamu bandingkan daya lekatan pada uh, dalam trakea dengan salur xilem yang mana satu daya lekatan dia lagi kuat daya lekatan antara water molecules dengan trakea ke atau daya tar daya lekatan antara molekul air dengan salur xilem i repeat this in english Okay, when we compare trachid and vessel element atau xylem vessel, which one have a higher adhesive force? Is it between water molecule and trachid or between water molecule and xylem vessel? Ah, ha, boleh tak kamu tambah comparison tu dekat dalam rajah. Eh, dalam rajah dalam table. Okay, With one, which one adhesive force lagi kuat? Dalam terakit ke dalam vessel? Dia ada kaitan dengan diameter. Dia ada kaitan dengan diameter. Okay. Hmm, Okay, good. Saya bersetuju dengan jawapan Alif. Uh, Alif berpendapat daya lekatan antara air dan terakit lebih kuat. Adhesive force between water and terakit is stronger. Uh, why? Because it is narrow. Uh, sebab nak kaitkan tadi, Uh, terakit tu narrow compared to xylem uh, vessel Therefore, since trachea is narrower, therefore the adhesive force between water and trachea is stronger compared to the adhesive force between water and xylem vessel. Okay, ha, ini uh, apa? Ini bukan dekat luar silibus kita ya. Ini memang masih dalam silibus kita sebab apa? Adhesive force dengan cohesive force kita dah belajar masa form 4. Perkara uh, uh, kaitan yang pertama, kaitan yang kedua, kita sekarang form 5 kita dah belajar, kita dah boleh observe trachit lebih uh, sempit daripada um, salur xylem. Okay, that is difference number 3 eh okay. uh, kita juga boleh compare disebabkan uh, apa perbezaan diameter tadi siapa yang lebih efisien untuk mengangkut air Terakit ke xylem uh, vessel which one is more efficient in transporting water ha uh, sebab tadi kita cakap pasal diameter kan siapa lagi bagus yang angkut air xylem ke terakit? Ha, okay, kita kita bandingkan berdasarkan diameter tadi. Ha, cuba tambah. Okay, cuba tambah dalam kamu punya... Hmm, um, apa tu? Cuba tambah dalam kamu punya comparison. Which one is more efficient in transporting water? Siapa yang boleh angkut air dengan lebih banyak? Kan tadi kita cakap uh, diameter traki lebih kecil berbanding diameter salur xylem. Uh, disebabkan itu daya lekatan dalam trakit lebih tinggi berbanding daya lekatan dalam salur xylem. Satu lagi kesan langsung daripada trakit tu lebih uh, sempit ialah kesan pengangkutan air. Ha, siapa yang lagi banyak angkut air? dalam erti kata lain, siapa yang lagi efisien dalam pengangkutan air? Trakit ke salur xylem? Siapa yang angkut air lagi banyak? Okey, siapa angkut air lagi banyak? Okey, disebabkan salur xylem lagi lebar, kan? Dia lagi lebar, diameter dia lagi besar, maka xylem vessel angkut lebih banyak air. Very good. Okey, saya setuju dengan Azim. Ha, xylem angkut lebih banyak air. Xylem transport more water compared to truck it. Ha, uh, okay. Okay, very good. Okay, very good. Tolong update ya yeah, pada kamu punya ni. This will be part of your notes. Okay. Now, um, cuba kamu tengok pula. Okay ya. Yeah. aa uh, itu semua uh, nak kata apa ya yang saya sebut tadi bermula daripada perbezaan diameter lepas tu kesan langsung dia ialah pasal adhesive force atau daya lekatan dan kesan langsung dia satu lagi ialah berapa banyak air dia angkut. Selain daripada kita nyatakan sebagai perbezaan, ini juga adalah points yang kita boleh guna kalau diminta untuk explain the difference between xylem vessel and tracheid. If jika kamu diminta untuk menerangkan perbezaan antara salur xylem dengan tracheid, kita boleh guna balik poin-poin ni sebab dia saling berkait. Diameter tracheid adalah lebih kecil berbanding diameter a uh, salur xylem. Okey itu dia punya statement. Penerangan dia ialah kesan dia. Kesan dia menyebabkan ini menyebabkan trakit kurang angkut air berbanding xalozyla. Selain daripada itu daya lekatan antara air dengan trakit lebih tinggi berbanding daya lekatan antara air dengan xalozyla. Nampak? Walaupun dalam dalam buku teks kita, kita hanya menerangkan karakteristik and function saja untuk part ni. Sebenarnya part ni kita boleh kembangkan lagi kepada aras yang lebih tinggi iaitu comparison. So compare making comparison is a high high order thinking question. Yeah, if you can do comparison, it shows that you have a good understanding of the characteristic and function that make up all the components of xylem. Okay, seterusnya, last kali perbezaan yang seterusnya ialah ini semua, ini perbezaan yang banyak yang bagi saya bagi perbezaan struktur ni kita boleh nampak pada diagram. Okay, kita nak guna tak guna saja. Okay, perbezaan yang seterusnya saya highlight dengan uh, marker merah atau pen merah dekat dalam uh, apa Google Meet sekarang. Dalam Google Meet saya present sekarang saya highlight kat sini cuba kamu tengok hujung, tempat bertemu hujung dengan hujung xylem, vessel and rakit. Cuba kamu tengok hujung trakit dengan hujung salur xylem. Hujung trakit bentuknya runcing. Okey, bentuk dia runcing. Atau dalam bahasa Inggeris kita kata tapered. Uh, you can also say uh, the end is uh, pointed. Uh, okey, pointy. Ha, pointy. Macam tu ya, pointy boleh tapered pun boleh. Tetapi hujung untuk uh, salur xylem hujung dia lebar atau transverse and atau wide. Ha, wide pun kita terimalah hujung dia lebar. Okey, ha, nampak ini difference ni kita tak explore mana-mana pun kita nampak dari diagram je. Ha, Okey, tak uh, tidaklah Uh, apa tak adalah dia apa complex complicated sangat. Okay. So up until now, uh, we have uh, take a look at the differences between components of xylem which are xylem vessel and tracheid. The differences can be in the form ah uh, kita compare dari segi diameter, dari segi cohesive force, daya lekatan, dari segi siapa yang angkut air lagi banyak atau lagi sikit dan juga kita bandingkan dari segi uh, struktur bahagian hujung, hujung runcing tapered end and transverse end atau hujung lebar. Okey, sekarang kita tengok satu persatu kita gunakan prinsip yang sama berkaitan dengan struktur zyla kita masih lagi guna uh, konsep name we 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 know the name what is the characteristic and what is the function for that particular structure saya minta maaf saya ter hanya letak yang bahasa inggris punya saja notes kat sini tapi tak ada masalah saya akan translatekan satu persatu ya okey So, uh, yang pertama, karakteristik dia ialah uh, sel yang mati apabila matang dan tidak mempunyai sitoplasma. Sel yang mati apabila matang dan tidak mempunyai sitoplasma, apakah dia? Okay. Apakah dia? So, I will provide the translation inside the Google uh, mid screen. Can you complete the table? Apakah fungsinya that cells at maturity? Atau for the function continuous tube. Apakah strukturnya? What is the characteristic? Uneven thickening of lignin. Apakah fungsinya? And then lastly uh, Uh, apa strukturnya atau apakah karakteristik yang ada pada xylem dengan xylem vessel and tracheid yang membolehkan air bergerak ke sel yang bersebelahan saya akan provide the translation for each statement here inside my slide nanti saya akan screenshot ya Okay, saya dah provide the translation. Uh, saya akan screenshot dan berikan dalam uh, grup eh. Entah kenapa hari ni saya duk ingat uh, saya uh, dengan yakinnya terus buat yang bahasa Inggeris saja. Selalu saya buat di bahasa. Hari ni terkeliru pula diriku tapi tak apa saya sempat nak buat translation for each one okay let's take a look at your submissions okay the first one uh, Okay, the first one, uneven thickening of lignin atau penebalan lignin yang tidak sekata tu fungsi dia memberi kekuatan kepada salur xylem supaya tidak ranak oleh daya tegangan setuju saya setuju uh, saya setuju alif very good boleh teruskan okey ya apakah struktur yang ada pada xylem dengan trakeid yang membolehkan air bergerak ke kiri dan ke kanan ha okey itu maksud uh, fungsi yang last kali tu ya Ah, bagus. Saya setuju dengan jawapan Adam which is cells are arranged longitudinally from end to end to form a continuous tube. Bagus. Oh, tak boleh bertindih ni. Saya kena buat macam ni. Alright. Okay, ya. Um, saya setuju dengan jawapan uh, Adam ni tadi. Okay, very good. Um, ah, pit. Ah, okay, lignin thickening and pit. Okay, lignin thickening tu kita dah ada dekat atas. Saya faham uh, kamu am, Azman ambil ni sebab ini adalah uh, apa description untuk trakeid tapi sebenarnya semua karakteristik ni ada pada kedua-dua xylem uh, vessel and also trakeid but the differences in terms of karakteristik tu between trakeid dengan xylem vessel tu adalah lebih kepada rupa paras dia sahaja ia hanya lebih pada rupa paras dia saja yang macam kita bincang tadi pasal perbezaan dari segi diameter pasal perbezaan dari segi hujung tapered ends and wide ends macam tu hakikatnya kalau kita tengok pada diagram ni pun kedua-dua xylem vessel dengan trakit mempunyai pits have pits atau mempunyai liang dan kedua-duanya ada thickening of lignin so Hazman nak minta tolong saya cadangkan part ni fokus kepada pits saja Okay. so the presence of pits on the surface of tracheid the presence of pits on the bukan surface ya on the cell wall of tracheid and xylem vessel kehadiran liang pada um tracheid dengan silo xylem membolehkan air bergerak ke sel yang bersebelahan. Okay, very good. The presence of pits on the cell wall of uh, of uh, trachea and also xylem vessel. Saya setuju. Okey, uh, saya setuju dengan jawapan Azim ini memberi daya kekuatan kepada Zaidem supaya tidak ranap. Okey, very good. Seb, uh, kenapa tidak ranap? Sebab um, bila kita belajar proses pengangkutan air nanti di dalam traki dengan di dalam uh, salur salo xylem disebabkan oleh daya tarikan transpirasi because of transpirational pull the inside of xylem vessel atau the inside of traki is under negative pressure okay negative pressure Tekanan di dalam salur xylem ni sangat rendah berbanding persekitaran. Sama macam straw, analogi dia macam straw. Kalau kita sedut straw yang kosong, yang tak ada air dalam dia, kita dapati straw tu akan penyek, ranap. Sebab tekanan di sekeliling straw lebih tinggi daripada tekanan dalam straw. Dalam tu negative pressure. Sama lah juga macam salo xylem. Okey, salo xylem, uh, salo xylem dikukuhkan oleh ini supaya tidak ranap. Tid nanti kalau ranap dia tak boleh straight balik kan dia bukan macam straw. Ha jadi uh, apa ranap tu adalah permanent. Okey. Now, uh, saya dapati tak ada yang jawab pasal uh, the function of dead cells at maturity. Ha, apakah fungsinya dead cells at maturity dalam tu tak ada sitoplasma fungsi dia ialah menghasilkan salur yang kosong fungsi dia is to produce a hollow tube ha tolong tambah ya eh? okay dead cells at maturity is the characteristic dia adalah sel yang mati bila matang dan dalam dia tak ada sitoplasma Apakah kesan dia? Ini menghasilkan satu tube yang kosong atau produce a hollow tube to allow hollow tube to allow uh, atau to increase smooth uptake of water untuk meningkatkan pengangkutan air yang lancar. Membolehkan pengangkutan air yang lancar. Kalau ada sitoplasma di dalam xylem, keadaan dia macam kita sedut air cincau. Cincau tu adalah macam organel dalam uh, sel. Bila kita sedut air cincau, tersedut cincau sekali, pergerakan air tu kan jadi lagi slow kan. Tersekat-sekat. Jadi itulah keadaan dia kalau dalam xylem ada organel. Pergerakan air akan jadi tersekat-sekat tidak dapatlah continuous column of water tu. Jadi when the cells are dead at maturity it will produce a hollow tube. Okay saya tulis kat sini. Hmm, okay uh, guna pen merah. Hmm, sekejap ya. Okey. Ho lo q. Okey. Uh, menghasilkan sel atau ruang yang kosong, tiub yang kosong untuk mengangkut air dengan lancar. Okey. Let's see. Ah uh, uh, beberapa sampel jawapan untuk saya screenshot dan share dalam uh, Uh, prevent the plant from being bent pun betul ya untuk uneven thicken uneven thickening of lignin uh, lignin okay so yang ni untuk tiga ruang kosong kat bawah tu saya share dekat sini okay and then ada satu jawapan ah okay Here is another one. Okay, saya share dua Dua sampel jawapan sebab dua-dua sampel jawapan ni ada uh, complement with each other. Ha, complement, melengkapi antara satu sama lain. Okay, let's see here what's next. Okay, seterusnya kita dah kenal, kita dah buat comparison antara uh, salur xylem dengan Trakit. kita juga dah buat Uh, kita juga dah describe the characteristic and function of xylem vessel and also tracheid. Semua yang dalam table ni adalah ciri-ciri yang ada pada kedua-dua xylem vessel uh, dan tracheid. Okey? Uh, kedua-dua kedua-dua struktur ni mempunyai semua karakteristik ini dan berfungsi macam lah. Okey. Let's take a look at this one. Okey. Pada rajah ini saya lampirkan, pada rajah ini saya lampirkan keratan rentas, okey ya. Saya lampirkan keratan rentas um, flowworm. Ini keratan rentas. E okay, this one yang saya highlight dengan merah ni dan keratan memanjang longitudinal section this one ya yeah. Okay, so the function of flow is to transport organic compound synthesized by the leaf to stem and roots. Okay, as you can see here, as you can see here, um, the flow consist of two components which are the companion cell, okay, companion cell, and the sieve tube, okay, and the sieve tube. Nah ini ya sieve tube, okay. So sieve tube ni pada hujung dia ditutup dengan sieve plate, okay, sieve plate macam uh, atau nama bahasa Melayu dia ialah uh, plat tapis. Okey. Oh. Sorry. Yang bahasa Melayu dia plat tapis. Okey. So pada longitudinal section sebelah kiri ni tak nampak rupa plat tapis tu. Sebab itulah saya bagi diagram yang lagi satu. Bila longitudinal section, boleh tengok pada flow worm sebelah uh, kanan tu yang warna hijau tu, ha uh, macam mana rupa pelat tapis. Okay, so saya uh, translatekan dulu the characteristic and function for both companion cell and also sieve tube for both uh, apa sel rakan dan juga tiub tapis. Pertama ialah sel um, rakan ada Nucleus dan ada sitoplasma yang penuh dengan organel. It is very dense. Ha, it is very dense because it needs to be a live cell. It cell ini perlu uh, menjadi sel yang hidup dan kaya dengan organel sebab dia kena support kehidupan sifil. Ha, okay, itu yang pertama. Yang kedua Sitoplasma dia adalah dense sebab dalam tu ada banyak mitokondria. Apakah fungsi dia mempunyai banyak mitokondria ni? Ah ha, cuba isikan di sini. Okey. Kemudian a uh, tiub tapis. Okey, untuk tiub tapis pula, tiub tapis mempunyai liang has pores. Okey. So, mempunyai liang. Liang tu dekat mana? Liang tu dekat sini. Okey, dekat struktur ni. Mempunyai liang pada plat tapis. Okey, mempunyai liang pada plat tapis untuk membolehkan bahasa batian organik mengalir dari satu tiub tapis ke tiub tapis yang seterusnya okey mengalir dari satu tiub tapis ke tiub tapis yang seterusnya apakah struktur itu struktur apa yang mempunyai liang okey kemudian karakteristik yang terakhir di dalam a uh, tiub tapis kalau kamu tengok cross section dekat sini okey ha ini adalah sieve tube okey ini adalah sieve tube juga kalau kita tengok cross section dekat sini kita dapati kejap ya saya kena padamkan kat sini okey sekali lagi ini adalah sieve tube Okey, kalau kita tengok dekat sini, warna pink tu sikit je di keliling di keliling sel. Okey. Kalau kita nak lukis pun kat sini, sitoplasma untuk sieve tube ni dia ada sikit je sitoplasma kat sini dan sitoplasma ni bersambung dekat setiap liang di sieve plate. Okey. Ah uh, sitoplasma ni is connected to another sieve tube through cytoplasm. Okay, therefore, the strands of cytoplasm allow sucrose molecule to pass through the sieve tube easily. Sebab sitoplasma ni menjadi jalan untuk sucrose lalu bergerak daripada satu tiub tapis pergi ke tube tapis yang lain. Okay, your task now is what is the function of having a lot of mitochondria and what is the name of the structure that can be found on sieve tube that has pores that allow organic compounds to flow. Okay, so mari kita tengok. Okay, sekejap ya, saya padamkan cahaya penjawapan. Okay, let's take a look. Okay, very good. Supplies energy for active transport to transport sucrose. Ah, ha, bagus. To produce energy is a good introduction. Okay, to produce uh, energy is a good introduction. Memang semua mitokondria menghasilkan tenaga, tetapi di dalam konteks serakan. Tenaga tu guna untuk apa? Kena elaborate lagi. Therefore, saya setuju dengan jawapan yang diberikan kat bawah ni iaitu to transport sucrose. Okay, active transport atau membekalkan tenaga ATP untuk angkut sukrosa. Betul, saya bersetuju. Okay, saya bersetuju dengan jawapan tersebut. Okay, yang bawah tu apa dia pula? Ha, cuba lengkapkan. Okay, uh. saya baru perasan. Rupanya tadi saya cakap tu tak ada, saya tak on microphone. Ish, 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 ish. Okay, saya ulang. Ero uh, yang warna hitam tu adalah uh, clue number one, the difference. Uh, and then ero number two is clue number two in terms of difference. Look at the uh, apa antara atau between xylem vessel atas dengan bawah tu. Apakah uh, struktur yang berbeza dekat situ? Okay, clue number two. Clue number three, look at the substances transported by xylem dengan phloem. Apakah yang berbeza dekat situ? And clue number four, look at the cell wall Of xylem and flower Apa yang berbeza kat situ Dan number five Saya setuju Dengan perbezaan uh, Apa yang diberikan Siapa ya tadi Saya perasan dia cakap pasal Siapa hidup Siapa mati So siapa hidup Siapa mati tu Is a good difference Nanti kan Saya nak patah balik Kepada flower punya tadi ya Baru saya perasan yang saya hairan sangat. Kenapa ya budak-budak ni tak update jawapan dia lepas saya terangkan rupanya saya tak on microphone. Astaghfirullahalazim, maafkan saya. Okay, saya tak perasan. <tongan> Nanti saya balik. Ha. dalam hati macam, eh ganjilnya perangai dia orang ni hari ni. Rupanya saya yang tak on microphone. Okay, okay. Tak apa, tak apa. okay, very good. Ha, okay, saya dah nampak dekat sini. Your, uh, your comparisons. Okay, mari kita go through satu-satu ya. Yeah? Okay. Okay, uh, so let's take a look at your differences. Ha, bagus. Okay, the the first one. Okay, idea daripada Alif. Ha, Alif dia bandingkan dari segi fungsi. Okey, saya setuju Alif, perbandingan dari segi fungsi, xylem angkut air dan garam mineral, tetapi phloem angkut sebatian organik. Lepas tu a uh, saya uh, confuse dekat perbandingan kedua Alif ni. Adakah Alif nak cakap pasal direction? Kalau nak cakap pasal direction, a uh, air diserap oleh akar ke batang dan daun tumbuhan hanya pergerakan dia ke atas sebab air merah tu kan uh, tetapi untuk sebatian organik daripada daun sebatian organik tu dihantar ke semua bahagian pokok yang sedang membesar tak kisahlah bahagian tu daun ke ke atas ke atau ke bawah kalau yang sedang membesar tu ialah akar Uh, sebatian organik tu pergi ke bawah. Kalau yang teng, apa growing parts of the plant sedang bertumbuh tu, apa bahagian pokok yang sedang bertumbuh tu ialah daun baru, ada uh, pergi ke atas. Ha uh, macam tu ya. So okey itu in terms of direction. Very good. Teruskan. Okey, teruskan lagi lagi tiga empat difference kita boleh dapat ya. Okey, differences yang dilampirkan oleh Azim ini Okay sama macam Alif. Uh, comparison pertama pasal fungsi. Uh, comparison kedua pasal hidup ke mati. Very good. Comparison ketiga cakap ke eh cak, uh, cakap pasal arah atau ke mana substance yang diangkut tu pergi. Bagus. Okay saya setuju. Cuma nak update persamaan saja kan. Okey. Ah, uh, yang seterusnya ni daripada Emil. Ha, okey, saya setuju kedua-duanya betul. Teruskan. Okey. Ah, uh, this one. This one from Hazman. Okey, Hazman bandingkan dari segi fungsi. Um uh, Okey, boleh to stem and roots. Eh uh, saya cadangkan a uh, Hazman a uh, bagi semua transport to all parts of the plant so kamu bagi semua stem boleh root boleh fruit eh fruit pula ah ha, fruit boleh betul stem root fruit uh, any parts of a growing plant so kamu nyatakan semua organ ha okey untuk a uh, flower sucrose produced but during photosynthesis is transported to various parts of the plant kalau tak nak sebut various part of the plant, kamu terus nyatakan apakah bahagian-bahagian plant tersebut. Ha, stem, root, uh, apa? Uh, fruit, flowers, ha, semua organ eh. Ha okay. Dia yang penting kita hantar ke tempat yang sedang bertumbuh. Ha. Okey. So husband punya difference number tu okey tak ada masalah. Adam pun oh, okey. Ha saya nampak kat situ dia bandingkan dari segi fungsi, dari segi hidup dan mati dan dari segi um, apa direction. Okey, ha, similarity tak ada lagi. Ha apa yang sama? Okey. Uh, saya ingin kembangkan lagi idea yang kamu bagi tu sikit okay, uh, saya ingin kembangkan lagi idea yang idea perbezaan yang kamu bagi tu um, apakah komponen yang membina xylem dengan flowworm ha, itu pun perbezaan juga okey apakah komponen nombor enam, perbezaan yang keenam soalan yang sama soalan comparison antara xylem dengan flowworm ni boleh jadi 10 markah ya okey ya so uh, nombor saya pakai colour apa ya? Colour purple lah. Okay, nombor enam. Apakah komponen yang membina xylem dengan phloem? Ha, itu pun boleh jadi perbezaan juga. Xylem is built by uh, vessel elements and tracheid. Whereas phloem is built by sieve tube element and companion cell. Um, uh, xylem dibina oleh salo xylem dan trakit. Manakala flowworm dibina oleh tiup tapis dan serakan. Okey, perbezaan dari segi komponen. Ah, cakap pasal dinding sel tadi kan? Okey. Uh, satu kamu boleh cakap siapa yang dinding sel dia tebal, siapa yang dinding sel dia nipis. Okey, elaboration on that Uh, kenapa xylem dinding sel lebih tebal daripada floem? Sebab xylem punya secondary function is to provide support. Fungsi kedua xylem ialah memberikan sokongan mekanikal to provide mechanical support. Floem fungsi dia tak ada fungsi kedua dia hanya transport saja. So sebab itulah xylem uh, punya dinding sel lebih tebal daripada flow worm punya dinding sel. Okey. Kemudian uh, dari segi ketebalan juga berkaitan juga dengan dinding sel ialah pasal lignin. Ha uh, kan? Pasal lignin. So xylem cell wall dinding salo xylem ditebalkan oleh lignin. But the cell wall of flower Only consists of cellulose. Dinding salu xylem ditebalkan oleh lignin. Manakala flower dinding sel flower hanya terdiri daripada cellulosa. Okey. Kemudian uh, dari segi saya kembangkan lagi dari segi Okey. dari segi hidup dan mati tadi kan so uh, xylem is a hollow cell atau xylem adalah ruang apa menyedih tube yang kosong manakala flower adalah uh, a flower mengandungi cytoplasma. Uh, okey uh, kemudian um, Okey. Yang ke sembilan. Oh. Yang ke sembilan, um, dari segi sambungan ni ya. So, uh, kalau dekat xylem tak ada struktur yang uh, menjadi penghalang antara uh, antara satu salur xylem dengan satu xylem yang satu salur xylem yang lain nampak antara Salo xylem 1 Dengan salo xylem 2 Dekat sini kosong Tak ada apa-apa penghalang Tetapi kalau kita tengok dekat salo uh, Dekat tiub tapis 1 dengan tiub tapis 2 Dia ada penghalang kat sini So in, uh, antara uh, Antara tiub tapis Ada sieve plate Atau uh, Antara tiub tapis Di asingkan oleh sambungan antara satu tiub tapis dengan satu tiub tapis yang lain diasingkan oleh sieve plate atau plat tapis. So, soalan comparison ni boleh dapat 10 markah sebab maksimum 9 perbezaan, kita boleh dapat 9 perbezaan dan mungkin satu atau dua persamaan. Okey, persamaan dia apa? kedua-duanya adalah uh, apa salo pengangkutan kan both are transport vessels okay number one number two both can be found in vascular bundle uh, similarity number two similarity number three both are saya setuju dekat sini arrange longitudinally from end to end to form a continuous tube. Kedua-duanya tersusun uh, uh, di atas satu sama lain tersusun secara memanjang dari satu hujung ke satu hujung untuk menghasilkan satu tiub yang berterusan. Uh, apa ya nak kata uh, sekejap ya nak cakap ah, apa ya dekat sini Dua-duanya pengangkut Dua-duanya vascular bundle Dua-dua Continuous tu ah, betul-betul cukup-cukup Okay um, Nanti Bila kita dah uh, uh, Bila kita dah discuss Pasal uh, proses Untuk pengangkutan tu Ada satu lagi difference uh, In terms of uh, Mekanism Apa mekanisme yang digunakan Untuk mengangkut uh, air dan mengangkut organik uh, organic products. Ha, kita cakap pasal translocation, kan? Kita cakap pasal osmosis uh, atau transpirational pool. Ha, kita cakap kat sini lah perbezaan mekanisma. Okey, uh, saya nak tanya pada slide mana yang saya start off, uh, off microphone tak bunyi-bunyi tu? Dekat sini eh? Um, dekat sini lagi? Dekat yang mm the comparison xylem and flower Oh dekat sini. Oh dekat sini ada. Ada. Ah okey okey bagus bagus. Okey maknya dekat sini selesailah. Oh nasib baik nasib baik. Ah uh, okey. Very good. Okey so up until now do you have any question pasal structure xylem, structure flower and also the comparison ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada je. Tak ada. Okay, very good. Kita cuba satu soalan. Saya ambil soalan ni daripada uh, soalan Kelantan 2019. Okay, mari kita cuba soalan ni. Uh, this one is very simple saja. Uh, iaitu penamaan. So, boleh namakan tak? Okay, very good. Uh, P is P is xylem. Q is flower. Yes, yes. Nah. Okay, P is xylem. Q is flower. Bagus. Okay. Sekejap. Saya kena show response. Ah ha, like this. Okay, show response. Okay. Good. Penamaan senang saja. Semua orang pun kenal. Okay. Hmm, saya tandakan. Saya best to flower. Okay, next one. Um, explain one structural difference between P and Q. Terangkan satu perbezaan antara P dan Q. So bila terangkan perbezaan, point one bagi tahu apa yang tak sama dan terangkan dari segi fungsi kenapa uh, kenapa perbezaan ini wujud ha mungkin berkaitan dengan fungsinya ke ha dan atas sebagainya okey terangkan satu perbezaan apa perbezaan kat sini dan kenapa perbezaan tu berlaku Okey, ha kedua-dua jawapan ini adalah pada konteks yang sama. Okey oh, semua pun cakap pasal penebalan lignin ya. Eh? Okey tak apa. Mari kita review balik. Uh, boleh tak uh, kamu bezakan pula dari segi uh, siapa sel hidup, siapa sel mati dan sebab apa? Uh, sebab kamu dah belajar kan chapter ni. So kenapa flow untuk kena hidup? kenapa phloem tu kan hidup siapa yang hidup siapa yang mati kenapa phloem tu kena hidup oh dah sebelah 24 okey satu lagi konteks yang kita boleh bagi kat sini ialah xylem adalah sel yang mati semasa apabila matang manakala phloem adalah sel yang masih hidup hal ini kerana phloem melakukan proses pengangkutan aktif untuk mengangkut bahan organik atau sebatian organik Uh, manakala uh, apa uh, xylem hanya memerlukan proses hmm ni ya ya manakala pengangkutan air tidak memerlukan pengangkutan aktif ha dia hanya guna osmosis dengan daya lekatan lekitan saja kan okey so itu perbezaan yang kedua dan penerangan dia a uh, is a living cell Uh, whereas xylem is a dead cell at functional maturity because phloem needs to conduct active transport in order to transport organic substances to transport water inside the xylem it only requires the process of osmosis and also eh, sorry to transport water to transport water inside the xylem it only requires adhesion transmigrational pool, adhesion and cohesion. So the cell does not required to be living at that particular moment of time. Okay, itu perbezaan yang kedua. Perbezaan yang ketiga ialah no uh, xylem is a hollow tube. Flowworm is uh, contains cytoplasm. Xylem adalah salur yang kosong manakala dalam flowworm ada sitoplasma. Okey. Ha, untuk membolehkan pengangkutan air yang lancar dari da dari akar pergi ke daun. Okey, saya saya pun tak nak sekarang dah pukul 11:26. Ah ha, saya pun tak nak dis, tak nak keluarkan soalan yang seterusnya ni pada slide ke-8. Nanti kalau kamu tengok dalam nota Selepas ni ada lagi satu soalan. So soalan tu kita simpan untuk next class ya. Ha, okay saya tunggu Alif punya submission. Tak apa Alif. Alif nak tulis, tulis dulu. Ha, okay. Sekejap. Saya tunggu Alif punya submission. No problem. Sekejap ya. Saya tukar kepada student base. Okay. So saya tukar kepada student base. Alif boleh patah balik ke slide nombor enam ni. Okay. Ali boleh patah balik ke slide nombor enam ni untuk tulis jawapan. Tak ada masalah. Untuk yang lain-lain kita sekarang ni dekat slide yang ni ya. So macam biasa uh, saya ingin memohon reflection daripada kamu apa part yang uh, kamu rasa uh, susah dan nak minta saya ulang saya akan ulang. Saya akan consider untuk next class. Ah uh, kemudian apa ya nak cakap tadi. So basically what we have learned today is the structures involved in transport in uh, for transport in plants. We have discussed, kita dah bincangkan pasal xylem dan phloem. Kita namakan struktur yang ada pada xylem dan phloem, kita nyatakan apakah characteristic specific for each structure in xylem and phloem and what is the function of each structure that helps xylem and phloem to conduct its function. Okey. Kemudian di akhirnya kita dah buat perbandingan antara xylem dengan phloem. Walaupun kita nampak macam pada subtopik ni dia banyak macam menyatakan menyatakan identify structure saja, identify characteristic and function, tetapi a uh, pada point of view saya sebagai penggubah soalan Saya akan mengguna, menggabungkan apa yang kamu belajar pada chapter ni Dengan apa yang kamu belajar pada chapter lepas Pasal adaptation uh, apa Adaptation dekat root Dengan adaptation atau formation of xylem Formation of flower Dan juga pasal yang kamu dah belajar pasal uh, Characteristic of water Adhesion and cohesion yang kamu belajar tahun lepas untuk soalan transport implants ni saja saya boleh combine tiga chapter. So walaupun kita nampak pada konteks chapter ni macam uh, macam uh, apa soalan macam hafal-hafal saja -hafal tapi dia banyak relate dengan chapter seterusnya se sebelum-sebelum ni sebab transport implants ni is the application of what you have learned before. Sebelum ni kamu dah belajar pasal struktur, sekarang kita belajar pasal dia punya fisiologi. Sebelum ni kamu belajar pasal anatomi, apakah structure, function, adaptation, sekarang kita belajar fisiologi dia. So dalam satu soalan yang sama, saya boleh gabung tiga chapter yang berbeza. Itulah tujuan saya memberikan soalan-soalan yang macam kamu bagi tadilah. So ada soalan comparison, ada soalan explain differences dan juga selepas ini ada soalan aplikasi aras tinggi dalam satu situasi yang barulah. So uh it is already 11:30. Thank you so much for coming to today's class. Uh, selamat breakfast untuk yang belum breakfast lagi. Sekian wabillahi taufiq